Thế, dạ, cảm ơn. Auckland. Sok maju, tu maju ke payun? Eh. Mana? Jago, cici. Panas teh. Panas teh. Wah. Nah, ayah mah panas ya. Eh, kamu. Gak boleh gitu. Panas tinggal ayah mah. Eh, tuh. Hah? Cekengeng kapal di itu nama. Cekengeng di dewa dide. Boleh gear kuat di pencet bagian tadi. Teh, jat, kawan. Oh, pelan. Teh. Ngumpulkan nyawa. Ngambil nafas.